cara-cara untuk Fotostat buku ini. Depan belakang. Depan belakang. Cara A. Step untuk Fotostat buku. Yang pertama, mesti ada buku. Yang kedua, kita lebih mudah kalau untuk Fotostat buku banyak-banyak, kita better satu page. Lepas tu, untuk step satu page. Pertama, lepas tu, kalau buku tu tadi B5, nak tukar jadi A4, ambil ni. Lepas tu, tukarkan size dia. Lepas tu, kalau dah okey. Lepas tu, kalau nak pekatkan, tekan ni. So, tekan ni. Okay. Kau dapat hasil macam ni. Hasil dia macam ni. Depan ada tulisan, belakang kosong. Buat muka surat pertama sampailah muka surat terakhir. Satu page, depan sahaja. Cara B. Letak buku seperti dalam video. Untuk depan, kalau buku tu B5 nak ke A4, setting A4 dulu. Lepas tu tekan one side ke two side. Lepas tu untuk setting kepekatan Fotostat, sekiranya buku itu tulisannya tidak jelas lah, enlargekan B5 ke A4 ikut sukatan yang anda kedaki. Bila copying, tunggu dia ready seperti dalam skrin. Scan muka belakang pula. Dia letak sebelah sana. Keluarkan sedikit untuk scan untuk bawah saiz A4. Tutup. Tekan enter. Dapat hasil macam ni. Depan muka surat 1, muka belakang muka surat 2. Hasil depan belakang dari muka 1 sampai muka surat terakhir. Depan belakang. Dapat hasil seperti buku ini.